Bismillahirrahmanirrahim. Tuan Seri Pertua, terima kasih kerana mengizinkan saya dan rakan-rakan berucap pada masaat masa dan ketika yang bersejarah ini. Dan saya juga dan rakan-rakan yang lain merakamkan bahawa kita sebahagian daripada sejarah Parlimen Malaysia yang ingin menamatkan satu episod drama atau tragedi yang saya anggap sangat menjengkelkan, yaitu perilaku melompat parti Dapat petang petang ni, Tan Sri? Saya teringat pembikinan filem Tiga Abdul oleh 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 Rhami Ramli tahun 1964. Dalam satu dialog yang kita masih ingat, bagaimana Husin lompoyang seorang saudagar unta. Bila Piramli yang memegang watak Abdul Wahab membeli dua abangnya, Abdul Wahid dan Abdul Wahab, Wahab. Lalu saudagar ini mendapat keuntungan yang lumayan. Beliau beliau berkata, "Wow, meniaga unta, meniaga manusia lebih." untung daripada peniaga, peniaga unta. Jadi saya nampak walaupun Piramli ini bukan seorang ulama, bukan seorang ahli falsafah, tetapi beliau nampak melalui karya-karya agungnya, dalam film filemnya yang sangat dinamik dan banyak perkara berlaku pada hari ini hasil daripada ilham beliau walaupun dianggap suatu filem yang lucu ataupun komedi Tuan Seri Pertua, saya juga ucap terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri Undang-Undang Santubong dan merakamkan juga terima kasih kepada Perdana Menteri dan juga Tuan Seri Bertua Pertua sebagai speaker. Kerana pada 13 September 2021, di bangunan parlimen inilah kita menteri perjanjian MOU di antara pembangkang dan pihak kerajaan yang pada waktu itu melihat bahawa kepentingan negara dan rakyat itu menjadi satu prioriti, mesti menjadi satu keutamaan dan kita boleh sama-sama hari ini menyatakan secara objektif dan secara konstruktif bahawa pindaan pelbagai ini adalah merupakan kemenangan kepada rakyat. Dan kita harap rakyat akan keluar kembali mengundi kita dalam PRU yang yang akan datang setelah kita belajar dari pengalaman PRN Melaka dan Johor walaupun covid 19 antara faktor yang menyebabkan berlakunya terlalu rendah peratusan keluar mengundi tetapi percayalah bahawa rakyat juga punya perasaan bosan dan muak terhadap perilaku orang-orang politik. Walaupun undang-undang ini kita telah bahas di peringkat select committee, saya juga terlibat dalam steering committee, kita telah menjalani proses yang terbaik sebagai ahli parlimen pembuat dasar dan memang terdapat banyak lagi kelompangan Tuan Sri Pertua yang faham tentang proses pembuatan undang-undang Walaupun ia tidak sempurna pada hari pertama, tetapi saya sangat yakin ia adalah merupakan satu watershed dengan izin. Satu game changer yang akan menyaksikan insya Allah kita meletakkan the complete stop terhadap adengan-adengan yang sangat memualkan ini. Dan jangan takut untuk membuat perubahan ini. Kita semua pada hari menjadi saksi dan as, as time goes by dengan izin, akan ada lagi pindaan terhadap perlembagaan negara. Saya difahamkan di Amerika Syarikat, sejak negara itu, merdeka terdapat 29 kali pindaan. Perlembagaan, negara Malaysia sejak tahun 1957 mengalami hampir 59 kali pindaan termasuk ma 3 yang juga kita menjadi sebahagian sejarahnya untuk kepentingan kawan-kawan kita Sabah dan Sarawak. Demikian juga tentang kita berani untuk meminda kuasa raja-raja Melayu juga berlaku di sini. Ia memerlukan pindahan perlembagaan yang mempertanggungjawabkan kita pada hari ini untuk masa depan rakyat dalam negara kita. Demikian juga tokoh-tokoh besar dunia seperti Abraham Lincoln. Bila beliau membawa satu undang-undang untuk menghapuskan perhambaan di Amerika Syarikat. Sehingga beliau dibunuh oleh John Booth atas perjuangannya yang tuntas itu. Di membawa undang-undang itu pada tahun 1863, 1 April 1. Undang-undang itu dinamakan emancipation proclamation dia dapat direalisasikan selepas beliau dibunuh beberapa tahun kemudian sebab itu apa yang kita lakukan pada hari ini ialah merupakan suatu kemenangan suatu yang kita berikan keyakinan kembali kepada rakyat dan yang lebih penting daripada itu ialah kita menghantar satu mesej yang jelas kepada masyarakat antarabangsa. Bahawa kita hari ini sedang bergerak untuk memulihkan negara kita. Apapun yang berlaku sebelum ini. Saya rasa ramai kawan-kawan telah berucap tentang hal syaratan move. Tentang hal bagaimana berlakunya lompat parti yang saya anggap, Tuan Sri, it is water over the dam. Yang tidak perlu kita ungkit lagi. Tapi hari ini kita bergerak untuk memulihkan negara. Kerana kita telah hilang apa yang dikatakan we lost the trust deficit. Negara asing, negara luar hari ini hilang kepercayaan terhadap wibawa negara kita. MITI boleh boleh memberikan fakta-fakta yang lebih konstruktif. Apa ramai syarikat-syarikat multinasional yang telah mengalihkan ...destinasi mereka daripada Malaysia... ...ke Vietnam. Mereka beralih ke Jakarta... ...yang ada pada hari ini. Melihat bahawa... ...Presiden Joko, Jokowi lebih... ...meyakinkan mereka. Saya... ...baru selesai minum kopi... ...dengan rakan-rakan diplomat... ...daripada Indonesia. Apa mereka kata? Kita nak share pada petang ini bahawa... ...dalam satu penggal... Bapak Jokowi masuk ke dalam kantornya. Secara faktanya dia telah memasukkan Tan Sri hampir 500 orang. Bekas menteri, bekas gubernur, bekas eks tentera dalam penjara. Maka dia telah menghantar satu isyarat yang jelas dan hari ini pelabur-pelabur syarikat multinasional Toyota, Honda, Hyundai, Sony beralih ke Jakarta. Dan ini jangan jangan dipandang ringan. Secara bergurau Tuan Sri, kita pernah berucap dulu, hati-hati. Ya, negara kita hari ini menjadi syurga kepada orang asing untuk datang. Orang Nepal datang, Bangladesh datang. Indonesia menghantar pekerja-pekerja mereka datang menjadi maid dalam negara kita. Satu hari esok, kalau kita salah urus negara kita, kalau kita membiarkan ini semua berlaku, hilang wibawa, pohon jangan berlaku. Kita bimbang besok, cucu saya, cucu anda semua besok mungkin mencari pekerjaan baru di tanah besar Indonesia. Adakah ini satu perkara yang tidak boleh berlaku? Saya harap dengan adanya pindaan ini, meyakinkan kembali negara kita. Dan insya Allah bila berlakunya PRU Mungkin tahun ini ataupun tahun depan Rakyat tidak lagi takut untuk keluar mengundi Kita bina kembali keyakinan mereka untuk keluar mengundi Insya Allah Saya rasa apapun yang akan berlaku selepas PRU yang akan datang Kita boleh membina sebuah kerajaan yang lebih baik Walaupun saya mungkin boleh memberikan ramalan Tidak ada parti yang mungkin mendapat majoriti 2 per 3 Amat sukar Tetapi di atas undang-undang yang ada ini, kita boleh lebih bertanggungjawab untuk membentuk sebuah kerajaan yang stabil yang bukan lagi terlompat ke sana kemari tapi kita dapat menyaksikan besok insya-Allah wakil-wakil rakyat yang dipilih ini benar-benar bertanggungjawab dan punya suatu tanggungjawab untuk membina masa depan negara yang lebih baik insya-Allah. Terima kasih Tan Sri kerana memberikan saya peluang dan kita hari ini menjadi sebahagian terhadap sejarah parlimen yang sama-sama kita dukung ini. Terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih Yang Berhormat Kulai. Ah uh, saya tak nampak Yang Berhormat Tebrau.